Persiapan kami alhamdulillah dah separuh daripada keseluruhan lagu-lagu yang menjadi pilihan untuk dibawa ke konsert nanti. Dah settle penyusunan pun alhamdulillah, cuma ada sedikit penambahbaikan lah untuk beberapa segmen dan juga lagu untuk konsert nanti. Sebut pasal kerjasama, bila sebut pasal kerjasama tu dah tentu kita akan memberikan satu persembahan yang setara, kan? Tidaklah akan overshadow DevKFC atau mahupun DevKFC akan overshadow Crystal X. Apa yang penting, tujuan kami untuk konsert Merah Hitam ni, kami akan bersama-sama memberikan satu persembahan yang yang dinanti-nanti oleh peminat sendiri, dan juga sesuatu persembahan yang sebelum ni mungkin orang tak pernah tengok, dan kami akan tampilkan di pentas konsert Merah Hitam ni nantilah. Sebagai contoh, lagu-lagu yang sebelum ni mungkin kami tak pernah mainkan di persembahan yang lain, kami akan masukkan ke dalam konsert ini. Dan ini juga ada beberapa buah lagu permintaan daripada band member sendiri. Contohnya daripada Aino sendiri, daripada first album. Lagu tu memang tak pernah main pun daripada zaman awal dulu, tapi akan dimainkan pada malam konsert tu nanti. Kita ada planning, tapi semua tu rahsia lagi lah, belum boleh kita cerita. Tapi apa yang boleh kita beritahu, kena datang konsert tu nanti akan nampaklah apa keberhasilan sama ada Crystal nyanyi lagu DevKFC, DevKFC nyanyi Crystal, ataupun kedua-duanya akan perform bersama, macam mana, kena datang nanti lah konsert nanti. Itu masih perlu kita simpan lah. Kami Crystal X, temui kami di konsert Merah Hitam DevKFC dan juga Crystal X pada 31 Ogos 8 malam di Z Kuala Lumpur. Jom jumpa nanti. Macam undi dah, jom. Bukan jumpa di sana.